Main balut je. The oil is it's exploding. Main balut je. Ni macam budak Raja Satu balut buku. Bismillahirrahmanirrahim. Mini chicken. Dah lah, tak boleh pedah. Makan pedah. Sebenarnya cheese ni tak boleh tunggu dia sejuk. Dia akan jadi liat. Seperti kamu mau bangun solat subuh. Wow. It just the size of my eye or bigger. Tadi ayah bagi bunga. Tadi pula ayah bagi bunga. Saya nak basuh, saya nak makan. Sekejap lagi kita basuh ketok pula. Saya tak tahu ni bunga apa. Mak saya kata dia boleh buat ubat asma. Petik, basuh, makan. Bismillahirrahmanirrahim. Dah siap breakfast. Now I want to wash my car because it's so dirty. Saya nak cabut bubuk. The laundry. I want to watch movies. How is your life? Tadi matahari tak ada lagi. Ini matahari turun dah. Jadi saya tak nak basuh kereta. Saya basuh kereta petang ni. We are done for the day. Scan, Facha.